Assalamualaikum. Kita nak try buat popcorn dalam ni. Letak minyak secukupnya. Okey. Panaskan dulu. Hai. Nampak tak popcorn tu dah jadi? Popcorn you takkan hangus ya, sebab dia sentiasa mengacau. Okey, rasanya semua dah meletup. Kita nak tutup. Terus buka penutup dia. Tada! Popcorn. Okey, nak keluarkan dia punya popcorn ni. Nak masak caramel dia pula. Lepas tu kita masukkan popcorn ni semula dan kita gaul semua sekali. Nak buat dia punya caramel pula. Okey. Tak butter. Dan gula. Biar dia masak sampai pekat sekejap ya. Okey. Gula dia dah nak jadi. Boleh tengok colour dia kan. Okay, so now kita dah boleh masukkan the popcorn. Dan kita nak kacau. Don't worry. Okay. Pasal masuk semua popcorn, kita nak tukar setting yang dia spin laju. Okay. Okay, dah boleh spin. Not aggressive enough. Aggressive. Okay. Nampak gayanya semua dah sekata. Kita dah boleh tutup mesin dan kita boleh buka penutup dia. Okay kot? Yeah, looks good now. Popcorn buat dalam Miss Fanlai. Woohoo! Okay, ni popcorn yang buat dalam Fanlai tadi. Dah sejuk sikit. Dah melekat-lekat dah caramel dia. Kita nak try. Bau dia jadi. Colour dia cantik. Sedap. Kalau cepat sikit, you pakai brown sugar. Janji cair je biar salut terus. Not bad.